saya tidur dengan arah ni. Tak ingat pukul-pukul. Masa tiba-tiba dia tu budak tengah duduk. Cikgu rasa cikgu rasa. Biasa-biasa je tengok. Dari mula alam persekolahan, muzik ajak kami perpaduan. SK Kong bermua, Live Kong Girl. Memang nangis, baik. Assalamualaikum, cikgu. Semalam, murid cikgu sedap sangat. Awak pun nyanyi sedap. Tapi, kenapa dia tak dapat nombor satu? Ha, itulah. Cikgu, kenapa cikgu rasa budak cikgu kalah? Ha, yang tu, saya tak boleh komen lebih. Cikgu ada apa-apa pesanan tak untuk pemenang? Okey, kepada pemenang ke? Boleh tanya porter tinggi. Okey, tanya cikgu semalam cikgu menang. Terima kasih. Ada cikgu bagus. Sedap, ada harmoni semua. Tapi ramai orang tak puas hati cikgu menang semalam. Siapa orang tu? Cikgu saya cakap dah cikgu tak bagus. Kita pandang tu sebagai rezeki lah. Cikgu bayar durian rasuan. Saya makan tengah hari ni, saya minyak duit cikgu awak ni. Kenapa cikgu rasa budak cikgu patut menang semalam? Sebab package lah. Selain daripada bakat diorang, diorang ada cikgu yang kacak. Tu mempengaruhi juga. Cikgu rasa cikgu kacak. Biasa-biasa je dia. Budak tak menipu lah. Jadi tak mahu ragu-ragu sayang, aku tetap di sini. Ada cikgu. Terima kasih. Alani yang kakak, Alani dapat nombor apa? Top 3. Okey tak nyanyi tadi? Okey. Kenapa semput? Tak. Oh, awak ada asma. Tempat kelima diberikan kepada peserta dari daerah Muar Adi Alani Wapia Kati Muhammad Hilmi. Later that night. Kita dekat jalan Haji Yaakob. Jalan Haji Yaakob. Johor Bahru. Kat JB. Tadi bagi tajam dia boleh tadi dengan menyanyi. Lepas tu kalah. Apa nangis? Ini yang menangis. Ya, betul. Awak daripada sekolah mana? Datuk Seri Ahmadi Raja. Aku buat juga. The next day. Jangan. Akak ni nak ice cream miau-miau. Ada ni dia nak beli ice cream dekat Mitsui. Janganlah. Miau-miau pula. Lalilah. Kena ais kredap ni sedap ni sedap ni sedap ni sedap ni sedap. Sorry. Okay, so hari ni kita ada duet daripada Mua. Memang, saya korang celup. Barang order, barang sampai. Sana ni banyak je kedai tapi dia macam tak aircon ni tak rasa kanan. Macam-macam guys, or fakir. Real or fakir. Kita jalan-jalan lagi, saya rasa. Jom marah juga. Oh, tak ada asin. Saya pilih je. Boleh. Saya tahu je.
rasa susu basi lah air tu. Tak. Air tu rasa susu basi. Ni ada ni kosong. Dua. Ni ada. Abang nak. Adik nak tetap. Abang lain tetap. Lapan. Orang okay you main tu nak dengar dia nyanyi lagi. Artis ke tu? Siapa? Sampai Kita orang dah menuju nak turun ke bawah. Kita orang jalan sana. Rasa-rasa menang tak? InsyaAllah top 5. Dimenangi oleh daerah Mewah Persilatan Adik Nur Nabila Kuda Bejago. Tadi pagi tadi kita pergi sarapan. Betul. Dengan Cikgu Khairul. Alani pergi kau kan? Flashback. Morning. Saya tidur dengan Alani. Dalam pukul malam masa tu, saya tak ingat pukul-pukul. Masa tiba-tiba, dia macam bangun. Duduklah. Dia tutup mata. Lepas tu dia macam nyanyi. Dia nyanyi seseorang. Macam dia bercakap je. Lepas tu dia nyanyi. Sedaplah. Kuat, suara dia kuat. Cikgu ingat tak semalam kita ada pergi Funfair. Lepas tu kan Funfair tu dah tutup kan. Belakang tu saya ingat kan ada macam something lah. Saya tengok lama-lama benda tu. Baby budak tengah duduk. Akak ada cerita tadi malam tadi. Akak Nabila malam tadi mak saya, dia ni mak saya ceritalah. Mak saya tengoklah dia. Pasal mak saya tak nampak dia. Tak dia buat dia duduk apa. Dia duduk dalam selimut dia seluruh sampai kepala dia semua. Mak saya takut dah tengok. Mak saya kata macam kepompong. Dia duduk satu baris dia warna putih. Pasal mak saya takut dah tegur. Hah? Okey, mak saya tengah busy. Takkan penyanyi wakil mua. Wakil muan. Uish, habis. Mak kali. And a flashback. Kita dah habis. Kita punya Festival Rancak Seni 2024. Dan hari ni hari kedua dan last. Tak happy pun sebab tak menang malam. Okay lah tu, boleh cuba tahun depan. Lepas tu lagi jangan lupa like, subscribe and share. Subscribe. Okay lah, bye. Jangan lupa.